Hari ini kita berada di tapak semayan Variety Vietnam ataupun Gadong Sari. Ini contoh buahnya dan pokok dia, iaitu jenis dwarf. Ini Gadong Sari ya. So dia banyak pelepahnya dan setiap tandannya pun ada ya. Maknanya lebih kurang satu pelepah satu tandan barulah, satu sudang. Jadi kalau ini dapat di grooming dengan baja-baja tertentu, contohnya kita guna PRS dengan Dolomite, so hasilnya boleh meningkat. Berminat nak beli, boleh jumpa dengan Cik Sharif ataupun dengan Persatuan untuk dapatkan benih Gadong Sari. Sekian, terima kasih. Ini contoh benih Gadong Sari, iaitu jenis dwarf. Yang ni dah berumur 8 bulan di tapak semayan dia. So, siapa yang berminat boleh hubungi pada poros Gadong Sari, Cik Sari ataupun Persatuan lah. Kalau nak beli anak benih, dia jenis kelapa dua macam ni, kelapa rendah. Dan dia boleh bermula berbuah seumur 2 tahun setengah. Tinggi ni dah tinggi 8 bulan dah. Sekian, terima kasih. I won't gonna wear that dress you like, skin tight, do my hair a brew real nice, and syncopate my skin to how you're breathing, cause I just wanna look good for you, good for you, I just wanna look good for you, good for you, Let me show you how proud I am to be yours. Leave this dress a mess on the floor. Still look good for you, good for you. Trust me, I can take you there. Trust me, I can take you there. Trust me, I. Trust me, I.